Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mula, saya just nak bagi tahu satu perkara yang mana pada video ni direkod sebenarnya saya tak berapa sihat. Jadi anda akan nampak saya sedikit tercungap-cungap ketika buat presentation. Lepas tu, produk yang saya nak tunjuk kepada anda dalam video kali ni, pada awalnya saya nak beli dan review sebab ini adalah produk yang viral dekat TikTok US pada Oktober-November tahun lepas. Tapi dipendekkan cerita, Logitech offer untuk saya review produk ni lah. Cuma walaupun produk ni saya dapat secara percuma dari Logitech, tak bermaksud yang saya dapat arahan-arahan tertentu untuk present kepada anda. Tak, apa yang saya kongsikan dengan anda dalam video kali ni 100% dari saya sendiri. Tak ada dikawal oleh mana-mana pihak. Tak ada tangan ketiga yang masuk campur dalam proses penghasilan video ni. Tanpa berlengah lagi, kalau anda nak tahu apakah produk yang diberi oleh Logitech kepada saya, apakah produk yang viral dekat US masa November, Oktober tahun lepas, anda kena tonton video ni sampai habis. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Alright, ini produk dia, Logitech PopKey The Studio Series by Logitech. Wireless keyboard with mechanical typing and customizable emoji keys. Actually, dia datang dengan 3 produk lah. Yang pertama, dia punya mechanical keyboard. Kemudian, dia punya wireless mouse dan juga dia punya mousepad. Cuma Logitech hantar kepada saya keyboard dan juga mouse. Ini pun sebenarnya dah memadai. Dan untuk makluman anda, ini produk-produk ni adalah dalam kategori Studio Series, yang mana dia punya target audience tu adalah mereka yang buat kerja-kerja grafik, mereka yang buat video editing. Mereka bukan fokus kepada gaming lah. Tapi kalau anda nak beli juga, anda sebagai seorang gamer, anda nak beli produk ni, tak ada masalah langsung. Sebab dekat produk-produk ni, based on apa yang tertulis dekat kotak dia, dia memang offer job yang bagus kepada kita. Realiti dia macam mana? Itu yang kita nak tengok dalam video kali ni. Kita akan letak dia punya keyboard ni pada sesi yang kedua. Kita tengok dia punya mouse dulu. Alright. Jadi ini Pop Mouse The Studio Series by Logitech. Apa yang special dekat Pop Series punya peripheral ni, dia ada emoji punya option. Dengan dia punya peripheral ni saja, kita dah boleh pilih emoji-emoji yang kita selalu guna lah. Dia punya bateri bukan jenis rechargeable, tapi dia dah bagi kepada kita bateri untuk kita guna. Macam untuk mouse ni, bateri warranty bateri saya tak pasti macam mana. Tapi kalau untuk dia punya keyboard ni, warranty untuk bateri sahaja 3 tahun bosku. So ini mouse dia, bentuk dia saya tak pasti ergonomik ke tak, tapi warna yang dia main tu agak cantik. Jadi mouse dia kalau pegang tu, dia standard macam office mouse punya design. Okey, tak adalah kita kata teruk sangat, tapi dia punya feeling tu memang tak ada gaming lah. Alright, dia pakai mekanisme untuk tutup dia punya cover atas dengan dia punya bahagian bawah ni. Dia pakai magnet. Oh, okay. So far bagus. Dia jatuh pun dia tak terbuka. And dia pakai bateri AA. So, dekat sini bateri AA. Lepas tu, connection dia jenis wireless. Kalau ikut kepada apa yang tertulis dekat kotak dia, dia connect secara Bluetooth Dia connect secara Bluetooth ataupun Bluetooth sahaja Yap, dia ada Bluetooth sahaja. And Bluetooth dekat bawah ni kita boleh tengok, kita boleh connect 3 device dalam satu masa. Bluetooth 1, Bluetooth 2, Bluetooth 3. Lepas tu ni ada on off button. Dan dia punya mouse kit ni ada 2, dekat depan 1, dekat belakang 1. Apa jenis mouse kit yang dia pakai ataupun mouse fit yang dia pakai, saya tak pasti. By right, bila saya tekan button dekat tengah tu, dia akan keluar beberapa pilihan emoji lah. Tapi bila saya tekan guna Google Docs dia tak keluar pilihan emoji tu. Mungkin saya kena install dia punya software lah kot untuk dapatkan function emoticon tu. Untuk makluman anda, bukan mouse ni bermasalah. Dia punya precision okey, tapi mungkin disebabkan saya kurang sihat, jadi banyak button saya terlepas.
saya punya respons tu agak rendah, tapi dekat sini click accuracy, anda jangan tengok target efficiency tapi anda tengok pada click accuracy ni agak tinggi sebenarnya, 94%. So dari segi accuracy pergerakan mouse ni tak ada masalah langsung. Dia tak adalah smooth licin gila, tapi okey sangat untuk kita tracking gambar, cropping dan sebagainya. Alright, itu yang pertama, settle tentang dia punya mouse. Dan sekarang kita bergerak ke produk utama dia, iaitu dia punya PopKey Mechanical Keyboard. PopKey The Studio Series by Logitech. And dekat tepi ni sebenarnya ada emoji. Tak apa, kita unbox dulu, kita tengok dulu dalam dia macam mana. Cantik guys packaging dia. Dekat atas ni dia ada tulis get expressive personality that pops. Ada emoji love dengan juga menangis yang riang-riang tu. Dia pakai kertas saja untuk balut dia punya produk ni. Warna purple Sekejap. Okay. Dan di dalam ni, dia ada bagi extra keycap kepada kita. Emoji berapi, emoji love. Lepas tu ada dongle untuk dia punya wireless punya. Dia pakai Logitech Bolt punya sistem. Which is kalau kita ada device-device yang support Logitech Bolt yang lain, kita tak perlu guna banyak receiver lah. Kita pakai ini sahaja. Lepas tu ada emoji like. Jangan lupa untuk like video ni, okay? Lepas tu ada emoji yang ni, ada orang kata minta maaf. Ada orang kata macam tepuk tangan high five macam tu. So depend macam mana anda nak tengok. Ada juga orang kata ini adalah emoji berdoa. So dalam dia tak ada benda lain. Ada lagi, tak ada. Benda ini sahaja dalam dia. Kita keluar dulu dia punya keycap dan juga dia punya bolt receiver ni. Untuk pengetahuan anda, ketika video ni direkod, tarikh dia ialah 1 hari bulan 2, iaitu bersamaan dengan hari lahir saya. Ini kiranya Logitech bagi hadiah hari jadi lah. Okay, so kita buka dulu dia punya produk. Tarik macam ni. So packaging dia cantik, macam rugi kalau rosak. Wow. Nice. First impression saya macam lawa lah produk ni. Dia memang berbeza dengan produk-produk yang lain. Kalau anda perasan kebelakangan ni, bukan design lah, layout keyboard lebih kurang sama sahaja. Sama ada 75% keyboard ataupun 60% keyboard ataupun full keyboard lah kan. Then yang ni adalah 75% keyboard. Dia ada 83, 84 ataupun 85 key. Kalau kita kira satu persatu, anda tengok dekat sini, keycap untuk escape ni dia berwarna, nak cakap purple pun saya tak pasti sebab silau dengan lampu kan. Tapi dia berbeza dengan keycap yang lain. Lepas tu di bahagian ni, ini ialah emoticon emoji. Kita akan main-main dengan dia kejap lagi. Dan dekat sini F1, F2, F3 ni, ini ialah untuk kita pilih connection Bluetooth mana yang kita nak guna. Kita boleh guna Logitech PopKey Mechanical Keyboard ni dekat kita punya laptop, dekat kita punya PC, dekat kita punya Android, dekat kita punya iPad. And kalau tengok di bahagian bawah ni, dia ada pilihan untuk MacBook juga. CMD, command ataupun alternate, option ataupun start. And anda boleh tengok sendiri dia punya keycap tu. Keycap dia ni, dia jenis macam typewriter, macam typewriter punya design lah, jenis bulat macam tu. Saya tak pasti orang yang lahir tahun 2000 dan ke atas tahu ke tak kewujudan typewriter. Tapi kalau anda lahir tahun lebih kurang saya ataupun budak-budak 90-an, saya 89, budak-budak 90-an maybe tahulah typewriter tu apa benda. Untuk budak-budak 2000 tahun dan ke atas, tahun 2000 dan ke atas, saya tak pasti anda kenal tak typewriter, tapi dia punya keycap adalah berbentuk macam ni lah, bulat-bulat something like that. Dan dekat bahagian bawah ialah dia punya tempat letak bateri. Dan yes, kita ada satu tempat untuk letak dongle. Ini yang paling saya suka lah. Mana-mana wireless peripheral punya device, memang patut ada tempat untuk kita letak dongle. And menarik tentang Logitech PopKey ni, dia punya bateri, dia datang dengan 3 tahun warranty guys. 3 tahun warranty, lama gila. Tapi untuk keyboard ni 1 tahun warranty sajalah. Alright, dah connect ke saya punya laptop sekarang. Untuk makluman anda, dia pakai
brown switch. Dia bukan pakai cherry brown switch, tapi dia pakai TTC brown switch, which is a very good switch juga untuk kita guna. So ini typing test menggunakan Logitech PopKey mechanical keyboard menggunakan TTC brown switch. Bismillahirrahmanirrahim. Typing experience memang best. Cuma mungkin disebabkan dia punya keycap tu dia kecil kan kalau nak dibandingkan dengan keycap keyboard yang biasa. Jadi saya rasa macam jarak antara keycap dengan keycap tu sedikit jauh lah. Travel distance dia sedikit besar. So kalau anda tak biasa menaip, maksudnya kalau anda tak biasa tukar-tukar keyboard, mungkin anda akan ambil sedikit masa untuk adapt dengan perubahan yang ada dekat keyboard ni. Kemudian kalau saya buka Google Docs, saya pakai Google Docs, saya tekan emoji macam love macam ni, dia tak keluar dekat saya punya Google Docs tu. Cuma kalau saya tekan yang paling bawah ni, which is muka banyak-banyak ni kan, bila saya tekan dia akan keluar pilihan emoji lah. So dekat sini saya boleh terus pilih emoji. Untuk bahagian atas ni for sure kita kena install dia punya software. So kita cari dulu dia punya software, Logitech PopKey mechanical keyboard, download. Okay, ini dia punya website, official website. Anda boleh tengok PopKeys wireless mechanical keyboard with customizable emoji keys. Harga pasaran dia RM489 Malaysia. Just nak recap balik kepada anda. Yang pertama, ini ialah 75% keyboard. Dia compact, senang untuk kita bawa ke mana-mana, and dia tak berat sangat lah. So far saya guna okay. Bateri yang dia guna bukan jenis rechargeable, and dia memang fully wireless punya solution. Maksudnya kalau anda nak cari tempat cucuk kabel memang tak ada. Anda boleh guna secara wireless 2.4 GHz, guna dia punya Bolt USB receiver, ataupun anda boleh guna Bluetooth 5.0. Anda boleh connect ke 3 device dalam satu masa. Kemudian dia pakai mechanical brown switch, TTC mechanical brown switch. Keycap dia jenis ABS. Lepas tu mungkin anda tak ingat ataupun anda tak perasan, dia tak ada RGB, dia tak ada LED dekat bahagian belakang dia, kecuali dekat caps lock ni untuk menandakan sama ada caps lock dia on ataupun off. So far saya guna best, cuma dia dia punya dia punya travel distance tu besar sikit. So dekat sini website dia kita boleh nampak lagi lah beberapa pilihan. Okay, so untuk keyboard ni dia ada dua pilihan, sama ada kita nak pilih warna purple yang macam saya ni ataupun warna kuning hitam ni. Saya sebenarnya personally saya suka warna kuning. Memang ini adalah warna favorite saya. Tapi bila buat video, kalau ambil warna hitam macam ni, dia tak nampak cantik sangat lah. And kenapa produk ni viral dekat US untuk November dan juga Oktober tahun lepas adalah disebabkan dia punya aesthetic lah. Dia punya design ni memang aesthetically lawa, ataupun bahasa orang muda sekarang ialah Instagrammable. Kita ambil gambar untuk produk ni, confirm ramai orang like, ramai orang share. That's why dia viral lah. Okay, so ni blast semua feeling at the tips. So kita nak download dia punya software dekat sini. So saya dah siap install dia punya software, and dia dah detect saya punya Logipop mouse dan juga Logipop keys. Kita pergi kepada keys lah, sebab saya nak tengok dia punya emoji punya function tu. Continue to install, continue without install, predefined, tak apa, yang ni tak payah. Then alright, so kita dah masuk ke tempat yang kita boleh set up kita punya keyboard dekat sini. Easy to switch. So dekat sini dia dah detect kita connect ke laptop ataupun device mana. Jarang juga sebenarnya untuk sebelum ni saya ada guna beberapa keyboard yang kita boleh connect ke 3 device dalam satu masa.
dekat keyboard tu kita tak tahu kita connect ke device mana. Dia macam kalau anda jenis orang yang ingat, memang tak ada masalah. Tapi orang macam saya kena check satu-satu. Sekarang saya connect ke device mana. So dekat sini kita boleh tengok benda ni sangat-sangat memudahkan saya. Then dia ada dekat bawah ni untuk kita guna F1 hingga F2 sebagai key yang biasa. Kalau tak, dia tukar kepada media key macam F1, F2, F3 ni untuk tukar kepada device mana yang kita connect. Lepas tu F5 ni untuk buka screenshot. Yes, untuk buka sniping tools. Lepas tu ada mute button untuk kita punya microphone. So dekat sini kita boleh tukar semua smiling kita ni, ataupun kita boleh tukar emoji menu, keystroke assignment dan juga open web and more. Kita boleh tukar kepada standard navigation punya function macam page up, page down, home, bla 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 bla. Ada banyak lagi kita boleh pilih dekat sini. Once dah install software, saya dah boleh terus pilih emoji yang saya nak dekat sini lah. So far saya akan guna keyboard ni for sure. Kalau saya dah adapt dengan dia punya jarak dan sebagainya, saya rasa saya akan guna keyboard ni sebagai saya punya main keyboard, ganti dengan custom mechanical keyboard yang saya buat sebelum ni. Sebab yang pertama dia ialah 75% compare dengan keyboard saya sebelum ni 60% keyboard. So yang tu F1, F2, F3, Fn punya key dia share dengan 1, 2, 3. Maksudnya line yang atas ni dia bergabung dengan line yang bawah ni, which is dia menyukarkan saya bila saya nak main game. Sebagai contoh macam Dota 2, saya set F1 sebagai pergi ke hero tu, tapi kalau guna 60% punya keyboard, saya kena tekan Fn button dekat sini dengan number 1 dekat sini. So dia macam leceh sikit lah. Dengan harga RM459 Malaysia, kalau anda tak kisah kepada RGB tu dan anda nakkan satu kelainan sikit, anda boleh beli Logi Pop Keys ni. Bagi saya, this is a very good keyboard dengan design dan juga identity dia yang tersendiri. For sure, dekat Malaysia tak ramai lah pakai benda ni. Lagipun, so far yang saya tahu, Logitech tak jual keyboard ni dekat kedai-kedai. Anda pergi dekat Lawyat ke, anda pergi dekat Mona Lisa, KB Mall sendiri pun, anda takkan dapat beli keyboard ni. Anda hanya dapat beli dekat official store mereka lah. So, itu saja untuk video kali ni. Saya mohon maaf disebabkan video kali ni kurang lancar sikit. Saya ada sedikit masalah kesihatan. InsyaAllah dalam masa terdekat saya akan sembuh dengan izin Allah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like video ni dan share kepada kawan-kawan anda. Bereboh. Jumpa lagi.